Bersama saya Nur Hayati Osman. Dalam kisah inspirasi tak saya ini, saya cukup bertuah kerana dapat bersama salah seorang wanita yang viral baru-baru ini di media sosial. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah, baik-baik. Okey Izzah, boleh cerita tak sedikit tentangnya berita viral baru-baru ini di media sosial lah? Okey, so berita viral tu dari portal berita yang menceritakan kisah saya bercerai selepas usia perkahwinan 6 tahun dan saya sambung study. Alhamdulillah saya dapat beasiswa daripada Lincoln University. Okay, kisahnya bermula pada tahun 2016. Alhamdulillah saya dapat rezeki yang cemerlang 10A dalam SPM 2016 di Sekolah Mat Tafiz Negeri Pahang. Jadi lepas saya SPM tu, saya ambil keputusan untuk berkahwin dengan ex-husband yang sama usia dengan saya, 18 tahun masa tu. Dan kami memang merancang untuk sambung belajar dalam kahwinan jugalah. Maksudnya saya sambung belajar dan saya kahwin. Dan Alhamdulillah betul saya sambung belajar dalam bidang foundation, accounting and muamalat dekat USIM. Ex-husband pun dia sambung foundation jugalah. Jadi selepas 6 tahun perkahwinan ditakdirkan bercerai. Bagi saya masa tu mungkin sebab darah muda orang kata, kita tengah membuat-buat bercinta kan. Saya pun experience dalam broken family, jadi sepenuhnya keputusan di atas tangan saya lah. Jadi saya nak decide untuk berkahwin ataupun tidak tu saya sendirilah macam tu. Saya mungkin bagi tahu parents apa semua dan dia orang tak ada halangan macam tu. Dan jadi kita orang pun berbincang, ex-husband pun berbincang dengan family, yakinkan family, and both family pun okey masa tu. Tak dapat nafikan lah kan, kalau setiap rumah tangga tu ada ujian dia. Memang saya pun diduga masa perkahwinan, awal-awal perkahwinan tu kita sambung study, kita bekerja juga. Saya pun bekerja lepas habis foundation tu. 1 tahun saya habiskan foundation, Alhamdulillah saya dapat job position as manager dalam F&B dalam salah satu kedai Korea lah masa tu. Jadi bila saya nak sambung degree tu, fikir banyak kali sebab bila kita pegang duit kan, manager position, gaji okey apa semua, dapat bawa family jalan-jalan, dapat bagi duit bulanan dekat parents, jadi kita rasa happy buat benda macam tu. Jadi masa tu nak sambung degree dalam bidang marketing dan bidang yang saya tak minat pula. Kita bila bekerja tu kita jadi drag fokus kita. Nak kerja, nak belajar tu jadi drag sikit lah fokus kita. Dan dalam keadaan masa tu saya pun kekurangan kata transportation apa semua, nak ulang alik. Jadi saya macam boleh ke nak fokus kan. Dan dalam bidang yang saya tak minat pula. Tapi Alhamdulillah masa tu saya tak buat keputusan untuk ambil PT. So saya tak nak waste money, waste time untuk invest dalam bidang yang saya tak minat. So saya decide untuk fokus kerja sehari diri, bantu family saya sikit-sikit, saya stop study. Macam tu lah. Okay, bagi saya macam ni, mungkin ada setengah perkahwinan kita boleh pertahankan, tapi ada setengah perkahwinan yang kita kena keluar. Macam saya, bagi saya, perkahwinan yang saya lalui ni mungkin toxic relationship. Dan macam-macam kita baiki, kita bagi kaunseling ke apa ke, tapi tak boleh teruskan dan makin teruk hubungan tu. Jadi bagi saya, situasi yang saya hadapi ni bagi kesan yang buruk dekat saya dan anak saya. Dan saya pun ada baru-baru ni saya mental illness, depression apa semua tu. Jadi keadaan saya sangat makin teruk lah. That's why saya decide untuk keluar daripada toxic relationship. Dan saya yakin semuanya ada hikmah macam tu. Saya dah fikir lama dah. Masa saya berkahwin tu pun saya ada juga nak fikir sama belajar. Tapi mungkin masa tu saya tengah fokus untuk sara diri, anak. Saya tak ada panduan ataupun guide untuk pilih untuk betul-betul ke nak sambung study bidang yang saya minat. Saya jadi ragu-ragu kat situ. That's why saya macam tak boleh nak fokus lagi. Nak sambung study ke tak ke macam tu. Jadi saya biarkan dulu. Mula-mula saya bercerai tu, kita
kita sedih lah, down, rasa macam tak ada future, loss apa semua kan. Kita pun tak ada apa-apa kan masa tu. Rasalah down perasaan masa tu. Tapi bila fikir balik, lama-lama saya fikir balik, muhasabah balik, semuanya ada hikmah. Dan lepas bercerai, alhamdulillah Allah tunjuk satu-satu hikmah. Saya dapat sambung bidang saya minat, saya dapat beasiswa. Hubungan saya dengan family pun semua alhamdulillah makin okey. Anak pun ditempatkan surrounding yang paling sangat baik. Dan saya pun kesihatan mental illness saya makin pulih. Jadi saya yakin apa yang Allah atur ni dah cukup baik untuk saya macam tu. Buat masa sekarang ni sebab saya tak jaga sepenuhnya. Jadi orang kata mungkin saya ibu yang melahirkan tapi bukanlah saya ibu yang berjaga dia. Agak sedih lah kan. Tapi bagi saya tu dapat tahu yang anak saya tu dalam keadaan yang sangat baik, sihat dan dijaga dengan penuh kasih sayang. Saya sangat percaya dengan family in-law saya. Kalau bab-bab anak, jaga anak ni, bagi perhatian, diorang sangat-sangat bagus. Jadi saya lega, saya rasa happy sangat macam tu lah. Saya sekarang ni kalau rindu ke apa, saya just video call, tengok dia sekali-sekala, macam tu lah. Saya redha. Bagi saya benda ni tak semua situasi sama. Jadi saya tak boleh nak samakan situasi saya dengan orang-orang yang kahwin muda yang lain. Sebab kawan saya pun sendiri, saya ada pengalaman kawan saya pun kahwin muda, result bagus, alhamdulillah kekal hubungan rumah tangga dia orang, bahagia. Jadi nasihat saya secara general, kalau rasa macam tak bersedia, tak salah kita nak bercinta ke apa, tapi ambillah perspektif daripada semua benda. Mungkin kita dah bersedia ke belum. Kalau belum bersedia lagi, pasangan pun masih belum bersedia, fokuslah dulu pada pelajaran apa semua. Jadi saya tak boleh nak samakan lah situasi saya dengan orang lain. Okay, sejujurnya saya tak ada rasa nak get back ke apa semua. Dan saya nak elakkan lah, tak nak. Tapi kalau memang dah jodoh ataupun ada Allah SWT, jadi saya tak boleh nak halang lah. Macam tu. Cuma just sekarang saya fokus kat diri saya dan apa yang saya nak capai lah, macam tu je lah. Orang kata title janda ni orang akan nampak macam negatif kan, macam tak ada masa depan, janda macam tu. Tapi bagi saya, title janda ni bukan kayu ukur untuk kita pandang negatif. Sebab bagi saya, kalau orang tahu pun saya ibu tunggal ataupun tak tahu pun, kita fokus kat diri kita sendiri, improve diri kita, jadi better. Cerita sikit lah pengalaman saya. Okay, masa saya study dulu, saya banyak buat bisnes. Saya ada buat basuh baju orang semua tu. Saya ambil upah, saya buat servis, basuh baju senior, junior untuk saya cari income sendiri. Maksudnya saya bukanlah bergantung kepada family saya. Saya tak nak burukkan family saya, tapi ini adalah orang kata cabaran saya untuk survive dan alhamdulillah saya nampak benda tu positif. Itulah apa yang saya belajar. Masa saya buat bisnes dan servis semua tu, saya fokus juga study. Mungkin bagi saya benda tu tak, bagi saya broken family ni tak mengganggu pun saya punya fokus untuk belajar. Satu lagi, bagi saya tak fokus kepada masalah broken family tu. Saya lebih fokus untuk belajar, saya lebih fokus kepada benda yang positif. Kita carilah something yang happy masa saya belajar tu. Jadi saya tak ada pun macam sedih ke sebab broken family. Mungkin kita nampak kan family lain ada datang kat, yes, kita tak boleh nak elaklah rasa macam tu kan. Tapi saya cuba tukar balik mindset, cuba fokuskan balik minda saya ni kat benda-benda yang positif. Macam itulah yang saya apply untuk diri saya. Nasihat saya untuk orang gadis wanita dekat luar sana yang bekerja, sambunglah belajar walaupun sambil bekerja. Sebab pelajaran ni penting, ilmu ni penting. Jadi zaman sekarang ni pun belajar pun tak kisah kan dekat mana-mana. Bila-bila je, sambung je lah belajar. Walaupun bekerja, sambung je belajar. Buat masa sekarang ni, saya fokus kat diri saya dulu. Slow-slow saya bekerja sambil belajar. Tapi apa yang saya rancang untuk masa depan, bila saya dah boleh bertapak dengan diri sendiri, dah stabil sikit, mungkin insyaAllah saya akan ambil anak, saya jaga dan sambil saya sambung degree. Okay, macam tu lah. Doakan saya jadi
fashion designer. Ah, Wah.